Okay, saya Shira. Hari ini Shira nak sharekan sikit satu produk yang Shira guna. Tapi sebelum tu, Shira nak bagi tahu dululah before dengan after Shira pakai. Okay, sebelum Shira kenal dengan satu produk ni, Shira jumpa, bukan jumpa lah, Shira pakai produk adalah satu skincare ni. Tapi memang teruk gila muka Shira, tak boleh nak katalah, malu lah kan. Sebab Shira ni nak kata ada masalah kulit jerawat yang aktif sangat-sangat tu tak adalah. Cuma Shira just kulit kusam, berminyak. Lepas tu, once Shira dah guna satu produk tu, Shira jadi macam lagi kulit Shira ni lagi kusam. Tak tahulah, nampak macam burn sangat-sangat. So ramai yang tegur Shira, kenapa Shira kulit kau macam ni kan, kulit you tiba nampak jadi teruk, kusam. So Shira down sangat-sangat bila dah pakai produk tu. Lepas tu Shira stop dalam satu bulan. Sebab Shira nak try lah tukar pada produk lain. So Shira stop satu bulan. Jadi macam lagi teruk. Shira nak berhadapan dengan orang lagi teruk. Tambah-tambah lagi Shira ni kerja sebagai executive marketing. So bila kerja macam tu, Shira kena berhadapan dengan orang. So Shira tak tahulah, nak berhadapan dengan orang tu memang malu sangat, awkward sangat nak cakap dengan orang, face to face dengan orang. Sebab orang confirm nak tengok muka kita kan. So macam tak boleh nak kata lah bila pakai produk yang tu tu. Lepas tu adalah satu hari tu Shira jumpa produk. Shira guna produk ni yang baru ni, nampak perubahan dia bila dah pakai seminggu. Sebab Shira pun ada juga talk dengan dengan orang consultant produk tu. So, perubahan dalam 1 to 2 weeks lah dah nampak perubahan. So Shira pun ya ke? So sebab Shira time tu dah memang down gila, muka dah tak tahu nak cakap lah, muka berminyak teruk lah, nampak kusam teruk. So bila dah pakai produk orang tu, Shira pun try je lah kan. Kira apa nak jadilah kan. So kita nak try sebab orang kata beauty is pain, betul tak? So once Shira beli set trial dulu. Orang tu cakap dia ada 3 set, trial, medium dengan large. So yang trial tu, dalam set trial tu dia ada cleanser, toner, night cream, day cream dengan serum sekali. So dia perfect. Dan dia betul-betul boleh merawat, dia cakap macam tu. Sebab set dia ni set treatment, so boleh merawat skin Shira semua. Okay, Shira pun beli try. Dalam 1 minggu Shira pakai, dah nampak perubahan. Perubahan dia tu means kulit dah tak kusam. Lepas tu Shira punya skin nampak lagi putih. Dia nampak glow lagi. So okay, excited sangat kan. Sebab set trial punya set trial punya penggunaan tu 1 hingga 2 minggu. So dalam 1 minggu tu Shira dah pakai, memang nampak perubahan dia. So alhamdulillah, syukur sangat tau. Sebab and then Shira call yang consult Shira hari tu, Shira nak repeat lagi produk tu. Then repeat sampailah sekarang, sampai muka dah okay, dah happy sangat muka macam ni, glowing, putih. Ya, sampai sekarang lah Shira guna produk tu. And produk tu ialah Cantika Skincare.